وسلم على هذا النبي الكريم وعلى اله وصحبه اجمعين رب اشرح لي صدري ويسلي لي امري وهل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسلي لي امري وهل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسلي لي امري وهل عقدة من لساني يفقهوا قولي Allahumma alimna ma yanfa'una wa bima tu'allimuna wa ilma Yang dihormati pengurusi surau Ahli-ahli jatuh kuasanya para hadirin muslimi muslimat yang dikasih sekalian uh, Suara tak, tak banyak lah uh, Jadi nak bercakap sikit je dalam malam ni insyaAllah uh, Para hadirin yang dikasih sekalian Malam ni kita nak bercakap berkaitan dengan ujian Allah Subhanahu Wa Taala kepada umat Islam yang sememangnya dijanji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Taala janji nak uji kita. Bukan Allah Taala janji nak bagi ketenteraman, nak bagi kedamaian. Tetapi di atas muka bumi ini banyak dalam Al-Quran dan hadis Allah Ta'ala janjikan ujian. Jadi para hadirin sekalian, kalaulah Allah Taala uji sahabat-sahabat kita dua tiga buah negeri dilanda musibah, maka Allah Taala uji juga kita di sini. Uji macam mana? Sabar ataupun tidak kita nak keluarkan sedikit bantuan untuk sahabat-sahabat kita. Ujianlah tu. Sabar ataupun tidak sahabat kita yang ada di sana sabar ataupun tidak menghadapi ujian Allah kelaparannya, kebulurannya, tak ada tempat tinggal, tak ada tempat yang selesa, sampai duduk di atas bumbung dua tiga malam, para hadirin sekalian tak turun-turun, macam mana suasana dikepung dengan banjir, dikepung dengan air, itu ujian Allah SWT kepada sahabat kita di sana. Dan kita ni pun Allah Ta'ala uji setahap mana kesabaran kita untuk bantu mereka. Jadi para hadirin sekalian banyak di dalam al-Qur'an Allah Taala perintah kepada kita suruh sabar minta kita bersabar Allah Taala berjanji nak uji Allah Taala janji apabila kita sabar dia akan bagi pula bantuan ketenteraman para hadirin sekalian kalau kita tak dapat di atas muka bumi Allah Taala janji di hari akhirat -akhir. istawa Maka para hadirin sekalian Sahabat-sahabat kita di sana Dua tiga buah negeri sampai ke hari ini Kita tengok tak turun lagi Sebahagian daripada tempat air tak surut lagi Jadi sahabat-sahabat kita bertukur lumus Membantu orang-orang yang lemah Orang-orang yang tenggelam Orang-orang yang kebuluran Para hadirin sekalian jadi sahabat-sahabat tersebut kat saya tadi dia kata ustaz tolong bagi tahu bahawa ada di kalangan ni nak sebut pun payah apa rasa sekalian dalam surau ni ha ni kia jentera kerajaan lah senang cakap kita ha jentera kerajaan ni dia tengok di sana dia nak tolong pun dia tengok lambang dulu kalau lambang bulan letak tepi sat adakah dia boleh tengok para hadirin sekalian Oh rumah ni ada 8 bulan ni. Tak payah bantu dulu. Kita bantu rumah lain dulu. Hak ada lambang belah sana. Jadi para hadirin sekalian sampai ke tahap tu. Maka kerana tu para hadirin sekalian, saya sampai ke Terengganu di Masjid Pengadang Baru tu semua tong-tong diarahkan oleh tok-tok guru kita. Tok guru Haji Hadinya beri arahan supaya hari jemaat khas untuk masa banjir sahaja derma-derma di hari Jumaat tu, tong-tong tu -tong semua kah untuk masa banjir saja. Kenapa? apa? Kerana tu tahap dia. Perangai manusia. Jadi saya ni saya nak bagi tahu dulu siap-siap kepada -siap, hadirin sekalian. Saya ni orang letak baru baru ni lah ketua lajnah kebajikan ulama PAS pusat. Jadi saya pun sampai pecah tekak jugalah cari dana. Ha, duit tak pecah, pecah tekuk juga. Jadi malam ni saya cerita siap-siap lah. Ha, bagilah sekadar yang mampu. Kita nak bantu ni. Malam ni saya khas. Saya duduk fikir hal lain. Bali pun fikir. Kedah pun fikir. Pondok pun fikir. Tapi hari ni saya minta khas para hadirin. Bagilah sumbangan sebanyak-banyaknya. Ha. Saya dah bagi sikit tadi ni. RM5,000. Uh, ringgit kepada AJK setiausaha Setiausaha ulama' pusat Kata hak ni dulu tak mampu nak tengok malam ni pula ha, Nak tengok malam ni pula lah Jadi bila sebut ulama' pusat dia nak kena tengok Terengganu Sama Pahang sama Johor sama Melaka pun ada sikit Baik para hadirin sekalian malam ni kita bercakap Jelas kelebihan membantu orang-orang yang ditimpa musibah. Ha, bab tu aja para hadirin Ha. Pertama sekali Allah Taala sebut di dalam al-Quran syarat untuk mendapat keampunan. Keampunan. Kita ni tak terlepas lagi pada dosa. Semua hamba Allah melainkan nabi-nabi saja yang maksum. Maka umat Nabi mana-mana pun tidak maksum. Bila tak maksum para hadirin sekalian tetap melakukan dosa. Maka dosa-dosa yang kita buat. Anak Adam ni semua Allah dan Nabi sebut. Kullu bani adama khata'un. Setiap anak Adam ni semua buat dosa. Semua buat dosa. Allah Ta'ala sebut siap, Nabi sebut siap wa khairul khata'in at-tawwabun dan sebaik-baik orang yang buat dosa adalah orang yang bertaubat. Baik para hadirin sekalian, apa yang saya nak sebut di sini, semua kita buat dosa, tak boleh lepas daripada dosa. Maka Allah Taala janji kepada kita keampunan. Alhamdulillah. Nasib nasib baik Allah Taala janjikan kepada kita keampunan. Tapi ada syaratnya. Nak dapat keampunan ada syaratnya. Dan Allah Taala janji kepada kita dengan syurga. Bila, bila dah Allah Ta'ala ampun dosa kita Allah Ta'ala janji dengan syurga Kemudian Kemudian Allah Ta'ala janji lagi Dengan berbagai-bagai janji Iaitulah diletak di, Diletak Kita ni Ditahak orang yang mutaqim Allah Ta'ala letak kita Ditahak orang-orang mutaqim Mutaqim ni mana? Orang yang bertakwa kepada Allah kalaulah di tengah masyarakat kita hari ini orang bagi darjah datuk ke tan ke macam tu lah tapi Allah Taala letak kita tahap muttaqin orang yang bertakwa apa dia syarat-syarat nak dapat tiga ni para hadirin sekalian syarat-syarat nak dapat tiga ni kita nak kena amal apa amalan jenis apa mudah ai para hadirin sekalian cuma mampu ataupun tak mampu Allah Taala sebut وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ wal السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ Bersegeralah kamu menuju kepada keampunan daripada Tuhan kamu. Cepat-cepat kita menuju kepada keampunan sebelum mati. Kalau mati baru nak minta Tok Guru tu berdoa, Ustaz ni berdoa, orang ni semayang mayat. Hak tu belum pasti tak pasti lagi. Kita harap anak kita buat kebajikan, baca talqin ke, buat akikah ke, apa, buat korban ke ataupun uh, wakaf ke, belum pasti. Anak kita adakah dia faham sama dengan kita faham, belum pasti. Maka para hadirin sekalian, Allah Taala sebut kepada kita wasariun. Wasariun ni dengan makna cepat-cepat, lekas, segera menuju kepada keampunan daripada Tuhan kamu. Maknanya segera di sini sebelum kamu meninggal dunia. Jangan sampai kamu tinggal dunia lah. Duduk di atas muka bumi ini lagi. Kamu nak kena pasti dosa kamu diampuni oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebelum kita pejam mata. Sebelum jenazah kita diusung ke alam barzah. Pastikan dosa kita diampun terlebih dahulu. Apa dia amalan yang Allah Ta'ala suruh. Maknanya selain daripada dijanji dengan keampunan dijanji dengan syurga di atas muka bumi ini. Sebelum kita sampai ke alam kubur, terlebih dahulu kita ni mendapat janji Allah dengan bahawa kita akan dapat syurga. Ni sampai kita mati kita pun tak pasti aku ni syurga ke neraka, syurga ke neraka tak pasti. Maka kita boleh pasti. Kemudian Uiddat lil muttaqin disediakan untuk orang yang bertakwa. Siapa? Siapa ni? Alladzina yunfikuna fissarra iwad barra Yang pertama Allah Ta'ala letak bukan semaya Bukan puasa Bukan haji Bukan umrah Kita duk ingat Mendapat keampunan Mendapat syurga Dijanji dengan tempat yang tertinggi iaitu mutaqin orang yang bertakwa Kita pun fikir Subhanallah ni mesti orang banyak ikhtikah ni Ni mesti banyak orang buat umrah ni. Ni mesti berulang kali buat haji. Ni mesti khatam Quran sebulan sekali sebulan sekali ni. Pasti macam tu. Tiba-tiba Allah Taala tak sebut macam tu. Apa yang Allah Taala sebut? Allazina yunfiquna fis sarai wad dharra. Orang yang sanggup infak harta bendanya di ketika senang dan susah. Allah Taala letak hak tu. Sebab apa letak yang ni para hadirin sekalian? Sebab nak info kita sebut Nak sedekah ni Kita terpaksa menghadapi satu sikap Yang ada di dalam diri kita Iaitulah sikap bakhir ha, Sikap bakhir Umrah banyak orang buat Para sekalian Setakat ni Pak Long buat umrah banyak mana dah Eh Pak Long bilang-bilang lah Setahun tiga kali Subhanallah Kuatnya dia Duit habis berapa Eh saya pergi package, package yang agak mahal sikit lah Subhanallah. Para hadirin sekalian, kita sebut umrah memanglah pahala banyak. Tetapi apa yang Allah Taala sebut dalam al-Quran ayat yang kita baca ni, first Allah Taala sebut allazina yunfiquna fi sarai wa d Orang yang sanggup infak harta bendanya di saat senang dan susah. Artinya para hadirin sekalian, orang yang sanggup infak, orang ni prihatin. Ha tu yang nak aruh. Orang yang sanggup infak, orang ni prihatin. Kalau tak sanggup infak, prihatin apa? Jadi apabila kita prihatin kepada hamba-hamba Allah yang ditimpa dengan bencana dan sengsara, maka Allah Ta'ala akan prihatin juga kepada kita. Yang saya sebut tadi, infak harta benda di ketika senang dan susah, terpaksa menentang satu sifat, iaitulah sifat bakhir. Ha, jadi Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran. Ha antum ha itu tuda'awna li tunfiqhu fi sabilillah. Fa minkum man yabkhal. Wa man yabkhal. Fa innama yabkhalu an nafsih. Wallahu al-ghani wa antum fuqara Wa in tatawallahu yastabdil qawman ghairakum. Ha antum ha Allah Ta'ala sebut. Kamulah wahai orang yang beriman. Yang diajak untuk infak fi sabilillah. Maknanya Allah Taala tak ta ajak orang Yahudi. Allah Taala tak ajak orang munafik. Allah Taala tak ajak orang Kristian. Allah Taala tak ajak orang-orang lain. Allah Taala ta ajak ha antum haula. Kamulah wahai orang-orang yang beriman. Allah Taala ta ajak kita ya. Untuk buat kebajikan ni. Untuk infak ni. Allah Taala tak ajak orang lain ud'auna tu li tumfiku fi sabilillah diajak untuk infak fi sabilillah faminkum man yabkhal. maka ada di kalangan kamu orang yang bakhil Allah Taala sebut siaplah faman yabkhal fa, fa inna ma yabkhalu an nafsi sesiapa yang bakhil hanya dia bakhil kepada dirinya sendiri bukan bakhil kepada orang-orang yang ditimpa musibah Bukan bakhil kepada orang-orang fakir miskin Tidak Tetapi Allah Ta'ala sebut Sesiapa yang bakhil Hanya dia bakhil kepada dirinya sendiri Sebab apa bakhil kepada diri sendiri? Nampak Zahir aku bakhil kepada orang miskin Kepada orang yang memerlukan Kepada orang yang ditimpa musibah Kepada orang yang tenggelam Yang tidak ada tempat duduk Tidak ada tempat tinggal Tak selesa Para hadirin sekalian Kenapa kamu tak bakhil kepada orang nu? Allah Ta'ala sebut kamu bakhil kepada diri kamu sendiri. Sebabnya para hadirin sekalian. Orang yang sedekah harta benda. Nabi sebut. Nabi sebut macam ni. Ayyukum malu ghairihi ahabbu ilaihi min malih. Manakah di kalangan kamu. Harta orang lain. Lebih dicintai di sisinya daripada hartanya sendiri. Sahabat Nabi pun tanya, mana ada wahai Rasulullah di atas muka bumi ini? Ada kamu nasabah harta orang lain lebih kita cintai daripada harta kita sendiri? Nabi pun sebut, harta yang kamu sedekah itu, itulah harta kamu. Simpanan untuk hari selepas mati maknanya. Apa yang kamu tak sedekah itu Duduk dalam bank ke Duduk dalam rumah kamu ke Belum pasti menjadi hak milik kamu Sebab apa? Ha, di tempat saya baru ni para hadirin sekalian Makcik ni dia pakai mah di tekok ni lagi ha, Orang duk tengok dah Mah ni mungkin 5,000-6,000 ni jenis mah lama Kemudian malam tu orang masuk Mak cik tak bagi kami kerak tengok. Boleh kat orang tu. Dengan gelang lagi. Dengan rantai ni lagi boleh. Orang bajet 7 ribu. Sampai ke hari ni. Boleh ke tak boleh. Tak ada bukti orang ambil harta dia. Macam tu lah. Tak ada bukti apa jenah repot tak jadi apa. Itu ha, kita kata. Jadi hak milik siapa lah. Jadi hak milik penyambung. Jadi hak milik pencuri ada jadi hak milik orang yang bijak gelapkan harta orang. Hak milik dia. Paling kurang pada hadirin sekalian bila kita mati jadi hak milik isteri, jadi hak milik anak tu lah paling kurang. Bukan hak milik kita. Hak milik kita yang mana? Yang kita infak tersimpan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Hak tu hak dia, hak sebenarnya. Tersimpan di sisi Allah kita infak fisabilillah Maka bukan hak kita lagi sebenarnya. Kalau kita wakah sebab tu kita wakah tak boleh ambil balik. Kita sedekah pun tak suruh ambil balik. Sebab apa? Tu dah jadi hak kita tersimpan di hari akhirat esok. Ha, itu tu nak ceritanya. Cuma orang yang beriman saja boleh buat. Orang tak beriman dia tak percaya hari akhirat macam mana dia nak buat. Jadi sebab itulah Nabi sebut. Manakah di kalangan kamu harta orang lain lebih dicintai di sisinya daripada hartanya sendiri. Jadi sudah pastilah kita cinta harta kita. Mana harta kita yang tersimpan di sisi Allah. Daripada kita muda dulu sampai ke malam ni, hak kita sedekah, itulah hak kita yang sebenar. Yang kita tak sedekah lagi, tak pasti. Para hadirin yang dikasih sekalian. Maka, apa yang saya nak sebut para hadirin sekalian, berkaitan dengan harta ni, kenapa Allah Ta'ala sebut bakir, kita terpaksa menentang sifat bakhil. Yang saya sebut tadi, semaya kita tak menentang sifat bakhil. Puasa kita tak menentang sifat bakhil. Orang tak kata sebab apa dia tak semaya. Hu bakhil. Bakhil apa? Tak semaya. Bakhil apa? Tak buat umrah, tak buat haji. Yang jadi bakhil bila bertentangan dengan nak sedekah. Para hadirin yang dikasih sekalian. Allah Ta'ala letak tadi di tahap orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana boleh infaq dan infaq terpaksa menentang sifat bakhil. Baik para hadirin sekalian, saya nak cerita di zaman Abdullah bin Mubarak. Abdullah bin Mubarak bersama sahabat-sahabatnya pergi perang fi sabilillah. Di dalam peperangan ni kuda sahabat dia mati kuda sahabat ni mati. Maka sahabat ni pun merayu lah kepada Abdullah bin Mubarak. Dia kata, rugilah Dia kata, aku. kuda aku tengok tu, terguling. Mati. Rugi aku. Abdullah bin Mubarak kata apa? Jual ke aku bangkai kuda kamu. Jual ke aku. Maknanya, ambil eh. Harga berapa? Aku beli harga macam hidup. Abdullah bin Mubarak beli. Nah, ambil duit ni. Aku nak pakai kuda tu. Tapi dia tak ambil pun pakai duduk situ. Para hadirin sekalian malam tu lelaki ini bermimpi. Dia berjumpa lah dalam syurga. Dia tengok ada kuda. Punyalah banyak. Dia tengok kuda dia pun tanya, "Ni kuda siapa banyak ni?" Orang kata kuda Abdullah bin Mubarak. Ai, dia kata macam mana kuda Abdullah bin Mubarak? Tu kuda aku tu. Kepala dia tu Kepala tu, tu kuda aku dia kata. dia kata, bukankah kamu telah jual kuda ni Kepada Abdullah bin Mubarak ha, Dia kata, betul Kalau begitu, segala kuda-kuda ni adalah hak Abdullah bin Mubarak Nak cerita apa Para hadirin sekalian Bangun esok Dia pun berjumpa Abdullah bin Mubarak Dia kata, wahai syekh Aku nak beli balik kuda aku Eh, nak beli buat apa Dia kata, semalam aku bermimpi dalam syurga banyaknya kuda, kepalanya kuda aku. Aku tanya pengawal-pengawal tu. Dia kata, ini bukankah kuda aku? Pengawal pun kata, ini bukan kuda kamu. Kamu telah jual kepada Abdullah bin Mubarak. Subhanallah banyaknya. Ini aku nak beli balik. Abdullah bin Mubarak menjawab. Sekarang baru kamu faham. Pahala di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Aku telah faham daripada dulu lagi. Sebab itu aku sanggup beli bangkai itu. Bukan nak makan. Tetapi kerana kamu menyesal. Habis harta kamu fisabilillah. Kamu menyesal Harta kamu tu habis. Mati. Kerana fisabilillah. Perang. Berjuang. Jadi pahalanya besar. Aku tahu pahala besar. Sebab tu aku beli. Kamu baru tahu semalamnya. Jadi nak cerita kepada kita. Para hadirin sekalian. Inilah kelebihan sedekah sehingga Abdullah bin Mubarak tu nak kata sedekah tu tak sedekah lah. Nampak beli bangkai lah. Tapi hakikatnya dia sedekah, dia nak pahala di sisi Allah Subhanahu Wa Taala Maka Allah Taala tunjuk berlipat kali ganda pahala sedekah kamu kepada orang yang menyesal kuda dia mati tadi tu. Ha, hak tu hak nampak Allah Taala dah simpan dah. Harta Abdullah bin Mubarak punya banyak. Baik para hadirin sekalian. satu jaminan yang kita sebut tadi Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran Dia tak mendahulukan semayah Tak mendahulukan puasa Tak mendahulukan haji Tak mendahulukan umrah Dalam masalah nak dapat keampunan Nak dapat syurga Dan tahap mutaqim Allah Ta'ala dulukan al yunfiquna fi sarra'i wa dharra' Orang yang sanggup infak atau bendanya di ketika senang dan susah. Baik para hadirin sekalian. Senang biasa. Kita selalu sedekah masa kita senang. Perniagaan kita menjadi. Tetapi yang payahnya masa perniagaan kita merosak. Kita pun nak sedekah payah sikit lah para hadirin sekalian. Pun begitu tetap Allah Ta'ala sebut. Al-lazina yunfiquna fi sarra'i wa dharra' Orang yang sanggup infak di ketika senang dan susah. Tak pilih masa. Tak pilih masa. Baik para hadirin sekalian. Saya nak sebut lagi. Uh, kelebihan orang yang sedekah ni para hadirin sekalian dalam al-Quran dalam al-Quran banyak selalu kita bacalah masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah kama sali habbatin ambatat sab'a sanabi fi kulli sumbulatin mi'atu habbah perbandingan orang yang infak fi sabilillah sama dengan sebiji benih yang boleh menghasilkan tujuh tangkai di setiap satu tangkai ada seratus biji Mak, maknanya tujuh tangkai tujuh ratus biji sekali kita sedekah seringgit dia jadi tujuh ratus ringgit tersimpan di sisi Allah subhanahu wa ta'ala duduk sana kita ni para hadirin sekalian berapa banyak orang yang bergerak di atas muka bumi kerana Pak Mantelo istilahnya jual tanah jual macam-macam para hadirin sekalian berhutang bank pun ada. Dia cikgu berhutang bank 100 ribu para hadirin. Boleh, boleh bank bagi. Kita ingat nak beli rumah kan nak beli tanah. Lebih baik dia beli tanah. Lima tahun cukup. Mungkin boleh jual tanah bayar balik. Itu tanah. Hmm. Tapi dia pergi bubuh di Pak Mantelo. Lebuh baik maknanya maknanya nak kejar kekayaan di atas muka bumi dengan cara yang singkat. Tetapi para hadirin sekalian Allah Taala bagi kepada orang yang beriman cara yang paling singkat tapi tak dapat di atas dunia dapat hari akhirat -akhir esok. Bagi orang yang beriman saja boleh buat. Orang yang kurang imannya para hadirin sekalian ditahak kita buat kerja ni tahap ikut iman. Maka para hadirin itu janji daripada Allah Subhanahu Wa Taala dalam al-Quran. Allah Taala sebut lagi dalam al-Quran. Ni payah kita nak buat ni. Semua payah kita nak buat. Turunnya ayat lantana al-birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kamu tak akan mencapai syurga sehingga kamu sanggup infak apa yang kamu sayang. Para hadirin sekalian tadi wasat daripada sahabat-sahabat kami yang duduk di ulama yang duduk di sana dengan duduk di Terengganu nya yang buat kerja yang di Pahang nya yang duduk di Johor nya dia kata kita memerlukan 50 ribu tu paling kurang saya pun kata tak apa saya nak agih 1500 dulu <laughs> nak dapat apa kata 1500 boleh beli ni beli air para hadirin sekalian masuk dalam WhatsApp saya saya kata saya siapkan 500 5000 lah setakat hari ni tengoklah malam ni macam mana dia pun kata apa? Bolehlah Alhamdulillah lah. Tapi dia kata kita kita perlu sampai lima puluh ribu. Saya pun kata tengoklah keadaan. Setakat ni saya janji. Seribu lima ratus satu negeri. Mana nak boleh. Tapi itulah sebagai sumbangan. Perihati. Maka para hadirin yang dikasih sekalian. Kelebihan yang kita sebut tadi bila ayat lantana lul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun kamu tak akan dapat syurga sehingga kamu sanggup infak apa yang kamu sayang maka para hadirin kelas sahabat nabi nak tunjuk kepada kita semua ni menjadi contoh kepada kita semua datanglah Abu Talha bertemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wahai Rasulullah aku dengar Allah taala sebut kamu tak akan masuk syurga sehingga kamu sanggup infak apa yang kamu sayang. Harta yang paling aku sayang ialah Bayraha. Bayraha ni nama sebuah kebun yang ada di Madinah. Dekat dengan Masjid Nabi. Sekarang ni tak ada lah semua naik bandar lah. Hak lah kebun yang paling aku sayang. Wahai Rasulullah. Aku infak fi sabilillah. Aku serah kepadamu. Supaya aku dapat apa yang aku harapkan itulah syurga. Itu kesanggupan sahabat Nabi. Mengamalkan apa yang dikenaki oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian Nabi pun ambil kebun tu agih kepada adik beradik Abu Talha juga. Bukan, bukan agih kepada orang lain. Dia panggil adik beradik Abu Talha yang susah-susah tu. Dia agih kepada adik beradik Abu Talha. Baik para hadirin sekalian. Satu ayat lagi turun. Sahabat Nabi ini tak tinggal satu ayat dalam Al-Quran. Melainkan semua ni aman. Apa saja ayat dalam Al-Quran. Sayyidina Ali sebut. Kami ini kaji Al-Quran. Mengaji Al-Quran. Baca Al-Quran sepuluh ayat. Kemudian kami amal. Selepas pada tu kami baca pula. Kami mengaji pula. Kami kaji pula. Kami amal lagi. Tak tinggal walaupun satu ayat. Melainkan semua sahabat Nabi beramal. Itulah sahabat Nabi. Turun ayat lagi. Man dhal ladhi yukridullaha qardan hasana. Fayudha'ifahu lahu adha'afan kathira. Wallahu yakbid wa yabsutu wa ilaihi turja'un. Siapakah yang sanggup memberi hutang kepada Allah Subhanahu wa taala secara qardul hasan. Maknanya para hadirin sekalian dalam Al-Quran ni Allah Taala istilah waqaf, Allah Taala istilah infak, Allah Taala istilahkan sedekah, Allah Taala istilahkan qardul hasan. Ha, kita duduk mengaji hari ini, kardul hasan. Bagi hutang dulu. Ha, bagi hutang. Jadi kita ni para hadirin sekalian, apa yang kita keluarkan untuk anak yatim kah? Fakir miskin kah? Masjid kah? Surau kah? Orang yang ditimpa musibah. Kesemua dikira di sisi Allah, dinilai di sisi Allah sebagai kardul hasan. Hutang. Allah Ta'ala kira hutang. Ha, bukan main-main. Kamu bagi aku kira hutang. Bagi aku kira hutang. Maknanya aku akan bayar bila sebut hutang ni kita akan tak bayar. Kita bila kita sebut sedekah tak nampak nak bayar balik. Ha, tentu Allah Taala nak bagi gambaran kepada kita bahawa apa yang kamu keluarkan untuk fi sabilillah di sisi aku aku kira hutang nanti aku akan bayar balik. Allah Taala nak bayar para hari sekalian hari akhirat esok. Ha oh, tu dia jaminan daripada Allah. Bagilah banyak mana aku akan bayar balik. Ha supaya kita pun tak susah kan? Ya? Tak rasa susah hati. aku buat keluar seribu ni. Banyak ni. <laughs> banyak ni bukan main-main ni. Aku pun ada sikit je. Ya? Para hadirin sekalian, Allah Ta'ala kira hutang nanti esok Allah, Allah Ta'ala bayar balik. Bayaran Allah Ta'ala ni para hadirin sekalian. Emalnya di atas muka bumi dia bagi balik. Biasalah macam tu. Tu yang saya sebut selalu. Berapa banyak, berapa kali dah kita terputus duit. Allah Ta'ala bagi balik. Tu bayaran di atas muka bumi. Hari akhirat tetap Allah Taala akan bayar dia kira hutang ni. Man zal ladzi Allah qardan hasana. Siapakah yang sanggup memberi hutang kepada Allah secara qardul hasan? Fa yudhaif nanti Allah Taala bayar balik istilah qardul hasan. Fa yudhaifahu lahu adhafan kathira. Allah Taala akan bayar balik berlipat kali ganda. Bukan seribu bayar seribu berlipat kali ganda. Wallahu yaqbidu wa yabsutu wa turja'un. Allah Taala akan genggam harta siapa yang dikehendaki. Maknanya Allah Taala sekat harta benda siapa yang dikehendaki dan Allah Taala hampar seluah-luahnya kepada siapa yang dikehendaki. Ini semua rezeki hak Allah. Bukan rezeki hak kita, para hadirin sekalian. Kadang-kadang kita usaha bersungguh-sungguh tapi tak dapat banyak mana pun. Kadang-kadang orang tu usaha-usaha, subhanallah sikit aja usaha dapat lebih. Kok mana? Ni Allah Taala sebut wallahu yaqbidu wa yabsut. Allah yang hampat dan Allah yang tutup balik. Maknanya bagi sesiapa yang dia di kalangan hambanya dia genggam maknanya ditutup rezeki. Ada pula yang dia hampar seluas-luasnya. Ni semua hak Allah Subhanahu Wa Taala bukan hak kita. Cuba kita bayang para hadirin sekalian. Tu saya selalu sebut. Saya selalu sebut. Ada orang mengaji macam dengan kita juga. Kita ni bersungguh mengaji ni. SPM boleh satu. Bersungguh dah. Yang dia ni mengaji lompat sana, lompat sini, main bola sana, main bola sini. Ha. Kemudian orang ada program, dia ikut program sana. Tiba-tiba kita ni hak bersungguh program sana, tak ikut program sini, tak ikut, tak ikut. Sebab apa? Nak ambil SPM ni, bersungguh ni. Ya kawan tu ikut sana, ikut sini, 10A, ikut eh, mana? Otak ni pun pemberian Allah SWT. Hmm. Bukan hak kita. Ha, bukan hak kita. Otak ni. Pemikiran ni. Kemajuan berfikir. Ada kita ni puluh lah baca. Baca tak faham. Baca tak faham. Ha. Maknanya kemajuan berfikir. Otak yang berputar, berpusing. Berfikiran jauh. Maklumat lekat dalam kepala. Rezeki tu ha? ha, kita jangan duk ingat. Nanti Allah Ta'ala boleh tarik balik para hadirin sekalian ni rezeki ni Allah Taala boleh tarik balik. Sebagaimana dia tarik balik rezeki yang kita sebut rezeki duniawi ni, duit ringgit, kadang orang meniaga tiba-tiba bengkrat Allah hak Allah. Kita duduk takut, hadirin rezeki. Allah Taala tarik balik rezeki jadi bangkrut. Tukar paling turun lah tu, kita turunlah. Ada orang pula niaga sikit, makin meningkat, makin meningkat, makin meningkat. Kerja Tuhan, hak Tuhan rezeki. Daripada awal cara berfikir ni pun otak ni pun hak Tuhan juga. Sebab itu Allah Ta'ala bagi amaran kepada kita yang tak ikut perintah Allah ni. Dia duduk perasan hak dia. Dia duduk perasan dunia hak dia. Rezeki hak dia. Gaji hak dia. Otak pun dia dipikir hak dia. Allah Ta'ala bagi amaran. Qul ara'aitum in akhazallahu sam'akum wa abasarakum wa khatama ala qutubikum man ilahun ghairullah ya'tikum bih. Katakan wahai Muhammad. Kalau sekiranya Allah Ta'ala tarik balik pendengaran kamu. Tu dengar elok, faham. Tiba-tiba Allah Ta'ala tarik. Kita dengar tak faham. Nanti Allah tu. Ataupun tak dengar terus. Pakcik dengar berapa persen dah. Pakcik terpaksa pakai ibu. <tid <tid dia dah tak dengar dah. Mana tarik balik. Wa <tid> absarakum. Apakah pandangan kamu kalau sekiranya Allah Ta'ala tarik balik perlihatan kamu? Yang duduk terang, tengok sana, tengok sini Tiba-tiba mata tak ikut perintah Allah Allah Ta'ala tarik balik sikit Tarik berapa persen? Saya pun Allah Ta'ala tarik balik sini Mata jahat Berapa persen? Tu tarik sikit Ada Allah Ta'ala bagi buta Tu tarik habis Tu telinga dengan mata wa qatam ala qulubikum dan Allah Taala tarik balik pemikiran kamu hati kamu otak kamu tu ke maknanya Allah Taala tarik balik pemikiran tak berpusing tak berputar tak dapat nak fikir apa ada sahabat saya parah dari sekalian saya tak mau cerita sebut di sini kita terus faham tapi tak mau cerita tak mau sebut kerja apa orang ni pegawai tinggi jadi pengarah besar Otak dia ligat Sehingga kalau tak ada dia ni Maknanya perniagaan ni tak berfungsi lah Dia bagi pemikiran sikit ya. Otak orang lain pun boleh terima Maju perniagaan Gaji dia dikatakan RM70,000. ribu Besarlah pengarah besar Dia pergi ke Mekah Apa tak tahu pemikiran dia Dia balik-balik sikit je Allah Ta'ala tarik Bukan semua Sikit je Kurang fungsinya, Hak dulu tajam pemikiran, tak jadi tajam dah. Dia turun tahap. Nak kata gila bukan gila. Ha, tak gila. Mungkin dia turun tahap macam saya, tak kata nak fikir apa. Bagian perniagaan. Tapi dia turun sikit sahaja. Orang pun tengok dia ni fikir apa. Dulu maju punya pemikiran, sekarang ni tak maju. Kalau macam tu, syarat lah. Pok-pok pengarah-pengarah pegawai tinggi ni syarat. Dia pun kata apa? Kita bagi seketul kepada dia duit. Kita pun hentikan dia daripada jadi pengarah. Balik duduk di rumah. Habis ya? Baru sikit para hadirin sekalian. Mungkin nanti Allah Ta'ala tarik otak kita jadi gila dah. Tak sampai tahap tu. Orang ni tak gila tapi pemikiran ni yang dulu maju ke depan turun sikit je. Itu ha, tu pun teruk dah para hadirin. Apalagi kalau Allah Ta'ala khatamkan. Wa khatama ala kulubikum. Dan Allah Ta'ala khatam. Kata ni mana putus tu. Ataupun kalau cara kita sebut taba Allah ala qulubin taba tu pun khataan juga. Maknanya kalau istilah kita hari ni welding lah. Ha, Welding. Tutup tu tak boleh nak buka tu dah. Man ilahun ghairullah ya'tikum bih. Tuhan mana lagi yang akan datang untuk memberinya semula. Itu amaran daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tu mana lagi yang nak datang nak bagi semula segala nikmat-nikmat yang telah dikurniakan. Jadi para hadirin yang dikasihi sekalian, saya nak ingatkan sekali lagi bahawa rezeki bukan hanya rezeki duniawi yang kita dapat. duit ringgit gaji bulanan, kehidupan yang mewah, Pemikiran kita rezeki, mata kita rezeki, telinga kita rezeki. Yang paling unggul sekali adalah pemikiran. Habis pemikiran habis. Jangan sampailah Allah Taala cabut nikmat yang kita yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka para hadirin yang dikasihi sekalian, saya nak sebut lagi. Bila turun ayat man zallazi yuqridu Allah qardan hasana. Siapakah yang sanggup memberi hutang kepada Allah? Allah Taala janji, siapa sanggup bagi hutang? Macam tanya aja, siapa sanggup nak bagi hutang kepada aku ni? Nanti Allah Ta'ala bayar balik berlipat kali ganda hutang ni. Bila Allah Ta'ala tanya macam tu. Datanglah Abu Dahdah radhiyallahu anhu. Bertemu Rasulullah. Wahai Rasulullah. Allah Ta'ala nak hutang. Daripada hambanya. Allah Ta'ala nak bagi apa balik? Nak bayar dengan apa? <coughs> nak bayar dengan apa? Nabi kata Allah Ta'ala akan bayar dengan syurga. Hmm. Kamu bagi hutang dulu ya. Kamu bagi hutang dulu. Allah Ta'ala akan bayar dengan syurga. Itu hutang. Allah Ta'ala janji nak bayar dengan syurga. Kemudian dia apa apa lagi? Istihar. Dia kata, wahai Rasulullah, aku ada dua buah kebun kurma. Satu di atas bukit, satu di bawah bukit. Dua-dua aku nak bagi hutang kepada Allah. Ini kaya hutang ni. Wahai Rasulullah, esok aku nak balik ni. Macam kita bagi hutang kat kawan tu. Ni aku bagi hutang kepada mu sepuluh ribu. So Esok kena balik ni. Bila nak bayar? Bulan depan. Bulan depan aku nak balik. Sign. Ha, macam tu lah. Tu kita dengan manusia. Kita sanggup bagi hutang kepada dia. Sebab apa? Kita nak balik. Ni Allah Ta'ala ni. Tak tipu sama sekali. Apa yang dia janji kepada hamba dia yang beriman. Bagi dulu. Esok eh, aku nak bayar balik. Dengan apa? Abu Dahdah tanya Nabi. Dengan syurga. Dia pun istihawai Rasulullah dua buah kebun kurma di atas bukit dan di bawah bukit kedua-duanya aku serah kepadamu sebagai hutang. Si hutang ni hari akhirat esok aku nak balik. Maka Rasulullah pun kata sebuah jadilah. Sebuah lagi kamu nak jaga anak isteri juga. Dia kata tak apa aku nak cari lain. Habuan nak jaga anak isteri aku nak cari lain. Ada lagi lah orang-orang rezeki. Orang rezeki ada lagi. Aku boleh cari lagi. Tapi hak dua tu serah dulu. Ni kira hutang. Lebih pada Pak Mantelo. Pada diri sekalian orang percaya kepada Pak Mantelo. Habis. Jual kebun. Dia ni dah tak akan habis sama sekali. Itu kesanggupan. Saya nak sebut pada diri sekalian. Saya selalu cerita lah. Tok Guru ni Aziz. Semasa dia jaga. Dia jadi Menteri Besar dulu ni. Tabung Serambi Mekah tu masyarakat tabung Serambi Mekah berada di sekalian diagih kepada masa banjir orang yang mengaji orang keluar negeri orang-orang fakir miskin ditimpa bencana musibah daripada tabung Serambi Mekah itulah diagih datanglah makcik tua seorang dia pun kata Tok Guru saya tengok Tok Guru ni agih tabung Serambi Mekah ni kepada orang-orang yang memerlukan Orang yang mengaji luar negeri, mesinya Jordanya Rata-rata untuk Guru bagi fakir miskin anak yatim. Jadi saya pun, kalau cara kita apa, saya pun nak sama boleh jadi. Tapi makcik tu tak sebut macam tu. Saya pun pada ni, wahai Tok Guru, ni bawa ni, dekat 40 ribu ni. Saya serah kepada Tok Guru supaya bubuh dalam tabung salam di Mekah. Saya pun nak buat kebajikan juga. Tok Guru tanya, make duit di mana? Makcik banyak sampai tahap ni ni. Haa. Hmm. Dia kata Tok Guru saya yang duit tak ada. Ada tanah. Tapi saya fikir Tok Guru boleh buat kebajikan. Saya pun nak buat kebajikan. Saya jual tanah saya. Inilah duitnya. Tolong tu bubuh dalam tabung Salmi Mekah. Tok Guru Nek Aziz pun kata ada lagi rupanya. Hamba Allah di akhir zaman ni. Sama dengan sikap sahabat-sahabat Nabi. Kesanggupan. Kesanggupan sampai tahap tu. Siapa yang nak sanggup? Pada tadi cuba bayar tengok. Saya dan kepala saya nak sanggup jual tanah kan. Ha, itu kesanggupan. Ada lagi rupanya manusia yang sanggup beri hutang kepada Allah Subhanahu Wa Taala hari akhirat nak balik. Ini janji daripada Allah. Sebab itulah kita baca tadi. Siapa yang bakhil, hanya dia bakhil kepada diri dia sendiri. Bukan bakhil kepada orang lain. Hari akhirat tak ada habuan. Tak bakhil. Wa man yabqal fa innama yabqalu an nafsi sesiapa yang bakhil hanya asalnya dia bakhil kepada dirinya sendiri. Maknanya hari akhirat esok orang ada habuan, ambil balik Allah Taala bayar hutang. Kamu si pulang bin si fulan sila datang ni hutang kamu dulu. Banyak ni hutang? Ni aku bayarnya berlipat kali ganda. Tiba-tiba ada hamba Allah tak dipanggil. Sebab apa? Tak diberi hutang langsung. Ha. Hmm. Tak ada, tak ada apa. Ha itu, itu yang kita sebut tadi Abdullah bin Mubarak sanggup beli sebab apa? Tu kia utang. Aku sedekah kia utang. Para hadirin yang dikasihi sekalian. Inilah di antara sikap-sikap mukmin sebenarnya. Sifat-sifat orang yang beriman ni tak sama dengan sifat-sifat orang kafir. Sifat-sifat mukmin ni dia ada ta'awun. Bila kita sebut Islam, dia ada ta'awun. Saling bantu membantu bila kita sebut islam akidah kita satu kiblat kita satu tuhan kita satu nabi kita satu quran kita satu nak jiwa kita pun satu semua jiwa umat islam satu maka para hadirin sekalian bila jiwa kita satu maka kita dapat merasai apa yang sahabat kita merasai sahabat kita pedih kita pun turut pedih sahabat kita susah kita pun turut susah sebab sahabat kita ditimpa dengan kemalangan kita pun rasa diri ditimpa dengan kemalangan itulah asuhan nabi sallallahu alaihi wasallam sebab itu nabi sebut masalul mukmin ha, apa fi tawaddihim wa tarahumihim wa taatufihim kama salil jasadil wahid iza minhu udrun tada'a lahu sa'irul jasadi bi sahri wal humma kita selalu baca hadis tu para hadirin sekalian perbandingan orang-orang yang beriman di segi kasih sayangnya di segi uh, toleransinya di segi simpatinya sama dengan satu tubuh saja bila satu anggota sakit anggota yang lain pun turut sakit bila satu anggota sakit tak boleh nak tidur anggota lain turut sakit tak boleh nak tidur itulah mukmin yang sebenar yang diasuh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita ni tak sampai ke tahap tu para hadirin sekalian. Saya cakap kita betul-betul tak sampai ke tahap tu. Sahabat kita punya banyak tak boleh nak tidur, kita boleh tidur sedap. Sahabat kita punya banyak kebuluran, kita ni perut kenyang. Tak sampai tahap tu. Nabi asuh sampai ke tahap tu. Sebab itulah Nabi sebut lagi para hadirin sekalian. Dalam masalah ni lah. Nabi bersumpah wallahi la yu'min. Ini dalam masalah kita sesama muslim, kita sesama mukmin ni. Wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Qalu khaba wa khasira man ya Rasulullah. Qala man bata syab'ana wa jarujiha. Nabi bersumpah demi Allah tidak beriman. Demi Allah tidak beriman, demi Allah tidak beriman. Sahabat Nabi pun berkata, sungguh malang sungguh rugi siapa wahai Rasulullah. Qala man bata syam'ana wa jaruji'a. Sahabat Nabi pun berkata, orang yang boleh tidur kekenyangan sedangkan jirannya lapar. Beriman kan aku ni? Orang kalau ni beriman ke? Sahabat Nabi, orang lain tak boleh tidur kelaparan yang kita ni tidur kekenyangan. Beriman kan ke macam ni? Itu asuhan Nabi kepada sahabat-sahabat. Maka banyaklah para hadirin sekalian kisah-kisah sahabat ni wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim qasasa sanggup mengutamakan orang lain lebih daripada diri mereka sendiri walaupun diri mereka memerlukan jadi saya rasa sekadar itulah malam malam ni para sekalian semata-mata tu saja yang saya datang ke sini ni saya pun hantar mesej <gup> kepada tu haji masa dok diterangkan tu tu aja ya. sebelum ni saya kata uzur dah hak, hak tu hak semalam hari Sabtu tu dia hantar mesej boleh ke ustaz mari ada kosong ni saya kata minta uzur lah tapi bila sampai ke Terengganu tak boleh minta uzur ni para hadirin sekalian bila sampai Terengganu saya pun jalan dengan keluarga terus mari ke sini ha, kata jenis ni bukan boleh minta uzur saya pun tanya ada kosong lagi ke Dia kata ada ha, ada ni masalah ni saja jadi saya harap para hadirin sekalian tolonglah hampas sejadah bagilah para hadirin sekalian bukan selalu kita bagi jenis ni. Semoga kita berdoa kepada Allah. Ya Allah Tuhan aku, aku bagi ini kira hutang lah. <laughs> ha, kita sebut kepada Tuhan. Masa nak bagi buat duit. Wahai Tuhan aku, ni aku kira hutang lah. Akhir-akhir esok aku nak balik. Ha, sebut betul-betul ke Tuhan. InsyaAllah Tuhan akan bayar balik kepada kita. Di hari selepas mati. Barakallahu li walakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ربنا لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا همّا إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا مظلوما إلا نصرته ولا دينا إلا أديته ولا ضالا إلا هديته ولا ولا جاهلا إلا علمته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة يا لك رضا الا قضيتها يا رب العالمين، ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار، اللهم فازنا يا الله، اللهم فازنا يا الله، اللهم فازنا يا الله بما تحفظ عبادك الصالحين، اللهم اتي ات اللهم اتنا مما اتيت عبادك الصالحين يا ارحم الراحمين، اللهم توفنا مسلما، و... اللهم توفنا مسلمين، والحقنا بالصالحين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله